Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Ehsan Prizal bin Selamat bersama-sama dengan murid-murid dari kelas 6 Seroja selama 2 minggu pembelajaran Bahasa Melayu berasaskan projek yang telah ditugaskan kepada murid-murid tahun 6. Tema mereka ialah warisan sebanyak 6 kumpulan semuanya dan mereka telah memilih 6 tajuk yang telah diputuskan oleh kumpulan-kumpulan tersebut. Standard pembelajarannya ialah 1.2.2 iaitu bertutur untuk menghujahkan sesuatu perkara menggunakan idea yang kritis dan kreatif berdasarkan maklumat yang tersurat dan tersirat. 2.2.1 membaca, memahami dan menakul bahan multimedia untuk membuat rumusan dan ramalan. 4.3.2 menghasilkan cerita dengan bahasa yang indah dan santun berdasarkan bahan rangsangan dan mempersembahkannya secara kreatif. Tugasan mereka dalam kumpulan yang pertama, mereka akan membentangkan hasil tugasan berkaitan dengan tajuk warisan yang telah dipilih, dan projek yang kedua ialah menghasilkan sebuah bahan multimedia video pendek berdurasi antara 1 minit hingga 1 minit 30 saat dengan menggunakan aplikasi TikTok. Jadi kita saksikan selepas ini pembentangan kumpulan dan juga tugasan projek video pendek yang telah mereka sediakan. Sekian. Kami dari kumpulan Keris Tunggal telah menyediakan satu tajuk warisan iaitu congkak. Kami telah memilih tajuk ini kerana ia adalah satu permainan yang sangat terkenal pada zaman dahulu. Pertamanya, dalam permainan ini, pemain akan memulakan dengan serentak. Mereka akan mengambil buah congkak dan dimasukkan secara satu persatu buah congkak ke dalam setiap kampung menuju ke rumah masing-masing. Congkak diperlukan 2 orang pemain untuk menjalankan permainannya. Dahulu, lubang congkak dibuat di atas tanah. Biji congkak pula ialah biji getah atau batu-batu kecil. Kini, congkak diperbuat daripada kayu atau plastik dengan biji congkaknya. Sekian, terima kasih. Nama ahli kami, Alia, Hafi, Putri, Ryan, Erna dan saya sendiri, Isyad. Kami dari Kumpulan Batik, pada hari ini kami akan menyampaikan satu permainan tradisional lama iaitu lompat getah. Rakyat Malaysia kaya dengan warisan tradisi bangsanya yang masih wujud, dipelihara, dipulihkan dan juga diamalkan sebagai khazanah yang terus mekar dan segar. Permainan ini dinamakan lompat getah kerana bahan yang digunakan getah halus berbelang. Alat yang digunakan untuk menghasilkan alatan ini ialah getah yang disambungkan panjang dan dimatikan hujungnya supaya tidak terburai ketika permainan dilangsungkan. Permainan lompat getah juga disebut sebagai zero point oleh segelintir masyarakat. Permainan lompat getah ini dimainkan oleh sekumpulan kanak-kanak. Permainan ini menggunakan bahan seperti getah. Bermain 2 orang untuk memegang hujung. Bermain mengikut turutan. Sekian daripada kumpulan kami. Kami daripada kumpulan Belian Kesani ingin membentangkan tentang tanjak Melayu. Kami terdiri daripada 5 orang. Saya Alia Arisha Humaira binti Zahrin. Saya Syifa Najiha binti Syamsul. Ada yang Mias Farizal. Irsyah Haziq bin Khairul Izahad. Dan saya pula Muhammad Amirul Najwan bin Muhammad Faizal. Nama kumpulan Belian Kesani kerana belian bermaksud batu permata yang bersinar. Kesani pula bermaksud keris yang dicairkan dan digunakan dalam seni silat. Tata cara pemakaian lengkap, bertanjak, baju sikap dan samping berbaju. Melayu melambangkan kejituan, rasa cinta kepada negara Malaysia dan baju kebangsaan. Begitu juga persalinan wanita lengkap berdokoh dan berselendang. Membiaskan identiti Malaysia yang kaya dengan budaya tersendiri. Tanjak juga ada berbagai jenis dari setiap negeri di alam Melayu. Contohnya dari negeri Perak, ayam patah kepak. Tanjak ini ada 2 jenis pemakaiannya, untuk raja dan orang biasa. Perbezaannya ialah ikatan tanjak yang dipakai oleh raja
ikatan mesti di belakang telinga kiri. Manakala untuk orang biasa, ikatan hendaklah di belakang telinga kanan. Okay, terima kasih daripada kumpulan kami. Kata, kami dari kumpulan Hangkasuri akan membentangkan tajuk warisan permainan guli. Kami memilih Hangkasuri sebagai nama kumpulan kami kerana perwatakan Hangkasuri yang gagah dan berani. Hangkasuri digambarkan sahabat dan hulu balang bersama-sama Hang Tua, Hang Jebat, Hang Leki dan Hang Lekiu. Hangkasuri dipercayai dimakamkan di jalan Hang Jebat yang dahulunya dikenali sebagai jalan gelanggang. Guli adalah jenis bola kecil yang diperbuat daripada kaca, tanah liat atau kaki. Guli juga boleh dimainkan dalam permainan lain seperti congkak. Permainan guli juga dikenali dengan keliring. Ia biasanya dimainkan oleh lelaki. Memulakan permainan. Untuk memulakan permainan, setiap pemain hendaklah melerekkan biji guli. Kemudian, masukkan ke dalam lubang induk. Guli yang masuk ke dalam lubang induk atau yang terhampir dikira sebagai pemain yang pertama yang memulakan permainan dan diikuti oleh guli kedua yang hampir dan seterusnya. Gelanggang. Satu bulatan dilukiskan di atas tanah, kawasan tanah rata dan lapang. Kawasan tanah yang rata dan lapang sesuai adalah tempat gelanggang yang sesuai untuk bermain guli. Biji guli yang digunakan dalam permainan ini berbentuk sfera dan diperbuat daripada batu kapur dan berukuran kecil. Kiraan mata berdasarkan banyaknya jumlah jentikan dibuat terhadap guli lawan sehingga selesai giliran. Di kampung-kampung, biasanya kanak-kanak bermain guli di halaman rumah. Ia memerlukan kawasan yang lapang dan rata. Sekian itu sahaja daripada kami. Terima kasih. Kami dari kumpulan Hang Tua. Hang Tua ialah seorang pahlawan legenda Melayu pada masa pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka di abad ke-15. Sebuah permainan tradisional iaitu batu seremban. Nama ahli kumpulan kami ialah Dia, Dini, Adam Ryan, Rain Darwish dan saya sendiri. Selambut atau juga dikenali sebagai batu seremban ialah sejenis permainan tradisional yang terkenal di zaman dahulu. Selambut adalah sebutan di sebelah utara dan di pantai timur semenanjung. Manakala di pantai barat semenanjung, permainan ini dikenali sebagai seremban. Cara-cara bermain ialah permainan batu seremban dimainkan secara individu atau seramai 2 hingga 4 orang. 7 biji objek dikenali sebagai buah. Guli kaca, ketulan batu, terikil atau bungkusan kain kecil. Saja dari kami. Sekian, terima kasih. Kami dari kumpulan 6 iaitu Langkah Sukar. Saya Iris. Saya Ain. Saya Iman. Saya Hamim. Saya Amirul. Langkah Sukar ialah nama lama bagi Kedah. Kami akan memberi info tentang Rumah Kutai. Rumah Kutai berasal daripada Perak. Ia ialah salah satu daripada rumah tradisional Melayu di Perak, Malaysia. Rumah Kutai didirikan sejak lebih daripada 200 tahun dahulu, antara 1822 hingga 1823. Rumah ini banyak terdapat di perhampiran tebing sungai. Contohnya daerah Tengah, Hilir Perak, Kuala Kangsar. Maksud rumah kutai ialah tua atau lama. Pilihan rumah kutai, 12 atau 16 tiang. Ia terdiri daripada ruang serambi, ruang tamu dan bilik. Bahan binaan ialah kayu atau buluh. Tidak menggunakan dinding pembahagi, melainkan menggunakan langsir. Sebelah belakang ialah rumah dapur. Sekian, terima kasih. Okay, okay, okay. Semalam kau kata tak boleh. Mana boleh.